Sementara itu, Universiti Malaysia Terengganu UMT memilih untuk menganjurkan Majlis Convocation ke-18 bagi tahun 2020 secara hybrid dan berskala kecil. Ia selari dengan amalan norma baharu ketika ini. Naib Chancellor UMT Profesor Datuk Dr. Nur Aini Mokhtar berkata, convocation berkenaan hanya melibatkan 12 graduan yang menerima anugerah. Pada majlis convocation itu, UMT turut mengurniakan ijazah kehormat Doktor Teknologi kepada Laksamana Pertama Bersara Datuk Insinyur Ahmad Murad Omar dan anugerah Profesor Emeritus kepada Insinyur Dr. Ahmad Jusoh. UMT akan terus maju ke hadapan dengan melahirkan graduan-graduan yang mempunyai ciri-ciri sasiah yang holistik, dan juga sebagai contoh tadi kita lihatkan bahawa Profesor Anjizjazah Kehormat ya, dan juga Profesor Emeritus itu mempunyai ketokohan dalam bidang dia punya strength ya, dalam bidang sains dan teknologi, di mana mereka juga menjadi orang yang terpilih, yang cemerlang apabila mereka juga hebat ya, di dalam ciri-ciri kepimpinan. Penganugerahan disempurnakan Pro Chancellor UMT Tan Sri Samsudin Osman yang mewakili Chancellor UMT Sultanah Terengganu Sultanah Nur Zahirah di Dewan Sultan Mizan UMT di Kuala Nerus.